Bisik-bisik 4. Ada 5 ya? 2. Okey, selain daripada ubat darah tinggi, ubat kolesterol bisik? Bisik. Bapa bangsa? 1. Ubat kencing manis bisik? Ada nada bisik. Ubat sebut, ubat sentak bisik? Bisik. Tok bisik. Bisik. Bapa bangsa? Bapa bangsa 1. 2 bangsa. Okey, jadi sekarang kita akan belajar pasal ubat darah tinggi sebab saya tengok ibu ayah hampir semua pakai ubat darah tinggi. Okey? Okey, jadi saya menjemput kawan saya Nur Zafira, pegawai farmasi daripada Hospital Betong untuk menyampaikan ceramah beliau. Dipersilakan. Terima kasih kepada pengacara majlis. So, hari ini saya perkenalkan diri dulu. Nama saya Zafira. Boleh panggil Fira apa-apa, boleh panggil aja lah. Okey. Jadi tadi Mayu orang makan ubat darah tinggi. Mayu kan? Angkat tangan lagi sekali lo. Oh Mayu, ramai orang makan ubat darah tinggi. Okey. Jadi hari itu aku cerita sedikit lah tentang ubat darah tinggi dengan apa penyakit darah tinggi ya. Okey. Next. Okey, mun mereka slide tu yang ada dalam Malaysia mun bisik 10 orang mesti ada 3 orang bisik darah tinggi. Jadi benar lah slide tu mana tadi bisik Mayu nak makan ubat darah tinggi tadi. Okey. Next. Okey, tu aku cerita sedikit apa yang sebenarnya darah tinggi. Nuan tahu sih apa darah tinggi ya? Tahu kan? Nada, si tahu. Si tahu. Hah? Apa maksud darah tinggi? Tekanan darah tinggi. Tekanan darahnya tinggi. Okey, betul. Jadi macam ni sidak periksa, sidak doktor ngecek kita pun darah tinggi ya. Jadi sebenarnya mesti nak kita pergi bercek ada periksa doktor masang sarung dekat tangan, ada mesin nak pakainya ngecek darah tinggi. Jadi situ mana nombor tu, nombornya atasnya tu 20, lepasnya 80. Yang masuk darah mana? Okey aja. Tapi menuan becek nombor atasnya lebih dari 140, bawahnya lebih dari 90. Yang maksudnya darah kita tinggi lah, ada masalah darah tinggi yo. Jadi macam tu, nuan tahu lah lepas tu, menuan pergi becek ada tulis nombornya, nombornya besar atas lebih 140, bawah lebih 90. Tinggi yo darahnya, jadi perlu makan ubat lah. Okey, seterusnya macam ni sebenarnya ubat darah tinggi tu macam ni. Macam ni yang ngecek nombor 140, 190 nanti. So, kita ambil jantung tu, ngepam darah ke seluruh badan, ke seluruh darah. Jadi yang ngecek tekanan darah tinggi ya, dengan isi padu darah yang dipam oleh jantung ke badan, seluruh badan. Jadi mun jantung yang ngepam darah laju hilang, contoh laju. Maksudnya tekanan darah mungkin tinggi. Munnya slow aja, degup dan jantung okey, saluran darah okey, darah mana macam lah. Selain daripada isi padu darahnya yang kedua, saluran darah nuannya sempit kah, okey kah, besar kah? Mun saluran darahnya sempit, susah darah mau mengalir darah badan, mungkin tekanan akan jadi tinggi juga lah. Okey ya? Okey. Jadi, situnya mana? Tekanan darah tinggi meningkat apabila jantung mengepam darah lebih cepat atau salur darah jadi sempit. Ya, dua sebab kita ampun darah tinggi jadi tinggi lah. Okey ya? Bolehkah setakat tu? Okey? Jadi darah tinggi tu, mun kita bisik darah tinggi perlu pakai ubat lah sebabnya bahaya. Kenanya bahaya, jadi nyuruh kita pun jantung bekerja lebih keras, lebih laju lagi, lebih kerja keras. Jadi masalah lain lagi datang, sakit lain lagi keluar. Jadi perlu jagalah darah tinggi tu. Okey, seterusnya. Next.
Seterusnya, faktor risiko mengidap hipertensi. Apa benda nak nyuruh kita senang lagi nak dapat penyakit darah tinggi? So, memendak slide top pertama, keturunan. Jadi, indai apa bisik darah tinggi, mungkin kita senang lagi lah mendapat penyakit darah tinggi. Seterusnya, pertambahan usia. Makin kita meningkat usia, makin mudah kita mau mendapat penyakit lah seperti darah tinggi. Seterusnya, pengambilan makanan tinggi garam atau lemak secara berlebihan. Jadi makan banyak gila, benda bergoreng, benda asin, jeruk, mungkin yang menyuruh kita dapat penyakit darah tinggi lah. Jadi mau jaga makan, jangan makan nak bergoreng aja, makan sehat-sehat lah. Selainnya, paras kolesterol yang tinggi dalam darah. Jadi selalu kita perlu pergi bercek dengan doktor. Kita bisik juga penyakit tinggi kolesterol. Mungkin yang akan nyuruh kita ada penyakit darah tinggi lah. Jadi yang pentingnya kita pergi bercek dengan doktor. Doktor ni orang bercek sebulan sekali. Sebulan sekali perlu bercek. Mau darah sama mana, doktor suruh bercek 6 bulan sekali. Jadi yang pentingnya kita ngecek lah. Takut ada kolesterol. Selain daripada ya berat badan berlebihan ataupun kita aktif, sedap senang, merokok ataupun stres. Stres pun menyumbang nyuruh kita ada darah tinggi. Bagi anak stres, happy aja Seterusnya, apakah gejala hipertensi? So gejala hipertensi itu maksudnya kita bisik darah tinggi, darah si terkawal, nanti makan ubat, udah lama bisik, mungkin kita ada kesan-kesan macam tu lah. Mungkin kita ada loyang muntah, sakit kepala, takabur, lemah sebelah badan, berdebah-debah, sakit dada, sawan, sesak nafas, hitam ataupun pingsan. Ya, mungkin darah tinggi kita si dijaga lah. Mungkin kita ada nampak gejala macam ni. Mungkin selalunya orang yang baru aja kena darah tinggi, mungkin yang nanti rasa apa-apa, yang rasa okey, saya ada rasa apa-apa, mana aja semua. Mungkin ada rasa macam tu, terus pergi bercek dengan doktor lah. Situ ada orang bisik rasa macam tu kah? Ada selalu pening kepala, sakit kepala, bisik kah? Nadai, mana semua? Okey semua. Okey, seterusnya komplikasi hipertensi. Yang maksudnya mungkin kita si jaga darah tinggi kita lah. Mungkin kita udah pergi bercek, doktor udah beri makan ubat, ubat perlu makan. Mungkin si makan darah masih tinggi, mungkin kita dapat penyakit lain lagi. Contohnya macam tu, sakit jantung, stroke, angin ama, kerosakan mata ataupun kegagalan buah pinggang. Jadi doktor beri makan ubat dulu makan ya. Jangan si makan, tapi sakit lain lagi keluar. Banyak lagi makan ubat. Ayo lagi kita. Okey ya. Okey. Okey, setakat titik semua okey kah? Ada soalan? Isi soalan? Ada. Okey ya. Okey, jadi seterusnya kok tadi sudah cerita tentang apa yang hipertensi. Sudah ceritanya ampun komplikasi, ampun gejala macam ni kira darah tinggi tu. Aku cerita sedikit tentang macam ni mau rawat hipertensi ya. Ada dua cara lah. Satu cara perubahan gaya hidup. Yang kedua makan ubat lah. Ada dua cara. Jadi orangnya mungkin darahnya masih terkawal. Kali yang doktor mungkin cek doktor mana nak ibu makan ubat dulu. Jaga makan dulu. Kelak sebulan lagi bercek baru pakai ubat. Misalnya lah ada orang makan perubahan gaya hidup aja, ada orang pakai ubat. Okey? Okey. Jadi yang pertama, perubahan gaya hidup. Apa yang perubahan gaya hidup? Gaya hidup yang sihat lah. Contoh gaya hidup sihat, siapa tahu? Ada orang tahu gaya hidup sehat apa? Apa? Lagi insaf, betul. Lagi? Ada lagi?
lakukan senaman fizikal, bersenam. Jangan duduk aja. Setiap hari mau ada senam, keluar-keluar, pergi kebun kah, jalan kah dari situ sampai ujung Sinun kah. Jangan duduk aja. Mau bersenam Okay. Seterusnya tekanan insaf. Betul? Jangan insaf. Pasnya kekalkan berat badan normal. Mau jaga berat badan lah. Jangan besar ingat juga. Jaga berat badan. Kena mau berat badan kena salur darah seperti jadi tinggi. Okey. Selain itu, kurangkan stres. Jadi anak stres lah, mau happy aja, selalu bersenam, berjoget tiap pagi, jangan stres lah. Masih jangan elak pengambilan minuman beralkohol, hadkan pengambilan garam. Jadi macam ni kita mau hadkan pengambilan garam untuk jangan makan di luar, masak sendiri. Senang lagi kita tahu banyak ni garam kita letak. Lepas yang udah masalah kicap udah makan sos udah cukup rasa udah nak iburkan garam nanti lah. Jadi kita pun garam satu hari makan mesti banyak gila. Okey? Okey, lepas dah amalkan pemakanan yang sihat dan seimbang. Macam tuan rumah banyak tak lah, makan sayur, makan buah, jangan makan nak bergoreng aja. Okey? Okey, jadi yang seterusnya pengambilan ubat-ubatan. Kalau ada mayu, bangsa ubat darah tinggi tu. Ada 9 jenis ubat darah tinggi di situ. Si payahlah aku cerita banyak gila si ubat juga susah. Kita aku ada di situ ubat darah tinggi tu ada mayu jenis. Jadi anak gue mau doktor malah makan sampai dua jenis 3 bangsa ubat darah tinggi. Sebab cara menurun darah tinggi dalam badan kita yang lain-lain lah. Jadi jangan hairan kenapa ubat ada mayu lah. Okey ya. Jadi situ aku cerita sedikit tentang macam ni ubat darah tinggi yang bertindak dalam badan. Jadi ada satu jenis ubat darah tinggi yang mengurangkan tekanan darah kita dengan mengurangkan kadar degupan jantung. Jadi nyuruh jantung kita ibu ngepam laju juga lah. Dulu yang ngepam normal aja biasa aja supaya darah kita turun. Seterusnya ada ubat yang mengurangkan tekanan darah melalui pertukaran saluran darah. Maksudnya, jadi aku nanya, mau darah saluran darahnya sempit, mungkin darah tekanan kita jadi tinggi. Jadi ada ubat yang menurut saluran darah yang jadi besar. Bila dia besar, senang lah. Jadi tekanan kita rendah lah. Boleh tak? Yang terakhir, ubat kemih. Misalnya si kita orang dengar kami orang beri ubat, ada ubat kemih kurang darah. Pernah dengar? Ubat kemih kurang darah pernah? Jadi sebenarnya yang ubat kurangkan darah, tapi caranya kurang darah dalam badan dia dulu memang kemih. Jadi ada beberapa bangsa lah, ataulah bangsa ubat darah tinggi ni. Setakat tak okey? Ada soalan? Si ada? Okey? Okey. Macam tadi aku malah kena kita dapat lebih daripada satu jenis ubat. Yang pertama, yang untuk mengoptimalkan rawatan lah, mungkin doktor rasa satu jenis ubat yang ada cukup nyuruh mengandung darah tinggi kurang. Jadinya tambah banyak sikit supaya darah cepat lagi terkawal lah. Seterusnya, cara ubat detiknya ada macam-macam cara. Macam tadi aku malah ada nyuruh degupan jantung lambat, ada nyuruh saluran darah besar, ada suruh kita kemih. Yang ada lain-lain. Dan sekali sebab darah tinggi si terkawal dengan satu jenis sajalah. Nanti ada si tak nak makan lebih daripada satu ubat darah tinggi. Bisi. Ada yang makan pagi, ada makan lemai. Betul si? Betul. Okey. Seterusnya tentang kesan sampingan. Pernah si Noah nanya dengan farmasi bisik ubat untuk nyuruh pening kah, pedis kah, sakit kepala kah, bisik kah? Pernah nanya kah? Ada.
sampai dia nanya, Pak, selalunya ada kami orang beri ubat darah tinggi baru, mohon si Pak boleh tanya sebab lain-lain ubat darah tinggi, lain yang pun kesan sampingan. Jadi mau tahu juga lah, ada kesan sampingannya. Next, contoh tok latek, ada kesan sampingan, ada ubatnya nyuruh sakit kepala, nyuruh bening. Jadi mau tahu ubatnya lah, buat ubat tapi beri dengan nuannya nyuruh bening kasih. Mau tahu lah, mau bisik bening, teruk tidak bening. Mungkin kalau cek kaki dengan dokter buka jadi sempat, nyuruh nasi bening lempung, boleh? Ada juga kesan sampingan dengan nyuruh ngantuk, ada nyuruh batuk, ada bisik ubat darah tinggi lemai yang nak bisik. Ada yang makan ubat darah tinggi lemai, bisik. Ada kami orang madah makan ubat untuk mungkin nyuruh batuk kering, bisik. Makan ubat darah tinggi lemai, okey kan? Saya ada kesan. Bisik batuk. Masa makan ubat darah tinggi kan? Masa ubat saya dah batuk. Jinjak tu ada batuk. Tapi sekarang masih makan lah. Doktor suruh sambung sudah. Tidak. Batuk sudah. Masih batuk juga lah. Ubat darah tinggi lumayan. Tapi biji pun makan. Satu biji lemai. Telah bercek dengan doktor, tanya lagi lah, masih perlu makan ubatnya kan? Ubat lain kan? Ya. Ada juga ubat yang nyuruh kembali kaki. Satu ada ubat darah tinggi pagi. Kadang-kadang ada orang yang nyuruh kembali kaki lah. Dan ada orang juga, lain orang lain yang pun kesan. Ada orang ada kesan, ada orang tak ada kesan. Jadi pun bisik apa-apa kesan lepas makan ubat baru. Tanya dengan doktor kamu. Okey, tadi udah saya cerita macam-macam tentang apa yang hipertensi, apa ubatnya. Ada 4 ajaklah perlu ingat. Yang perlu ingat apa yang hipertensi dengan bisik darah tinggi perlu jumpa dengan doktor lah. Bisik ada gejala apa-apa yang tadi bisa berdebar-debar, sakit kepala, pening, lama tidak ada rasa macamnya, terus pergi bercek dengan doktor. Takut bisik darah tinggi. Seterusnya, bagi arahan ubat. Maksudnya dah bercek tadi, lepas doktor beri ubat darah tinggi, lalu makan lah. Jangan si makan. Pokoknya ubat baru darah tinggi dengan tekawan. Lepasnya amalkan gaya hidup sehat. Tadi lah makan makanan sehat, bersenam selalu, jangan stres, jangan minta. Last sekali, muan ada bercek dengan doktor, bisik doktor beri ubat, mau tanya dengan kami orang lah. Saya dah mesti faham macam ni mau makan ubat, Lila mau makan ubat, ada kesan dengan kondisi. Boleh tanya dengan kami orang tu kan kita nak ada kamu. Okey, boleh? Okey kan? Okey. Muan ada apa-apa soalan tentang ubat, boleh call nombor yang tak lah. Tapi hari bekerja aja, Isnin hingga Jumaat 8 sampai 5. Namun ada apa-apa soalan, ada orang yang jumpa seperti apa, boleh call nombor lah. Okey. Okey. Ada apa-apa soalan? Ada soalan? Okey. Oh, ada soalan. Saya tidak ada tinggi darah, tapi saya mau tanya pasal cara makan obat tinggi darah itu. Ada orang makan 1 kali 1 hari kan? Betul. Sebab kita tahu kami orang rumah panjang ni kadang-kadang ada keramaian, ada kematian apa. Yang salah kalau ada minum kan, ada minum sikit. Lepas dia ada minum, dia cakap ini obat tidak perlu makan untuk ada minum, dia cakap. Kalau dia malam ada minum, pagi dia masih rasa pening. Kan obat tinggi darah itu belum makan ke macam mana? Masih perlu makan. Yang minumnya malam. Kalau dia minum 1 malam kan, tapi dia tidak minum banyak. Ada yang minum terlebih juga sampai dia mabuk. Lepas tu bangun dia dari mabuk pagi, sebab dia ada minum
makan. Dia perlu makan depan tu ataupun dia lewatkan sikit. Kadang-kadang ada orang yang terus tinggalkan. Nanti hari kemudian baru dia makan. Itu saya mau tanya untuk pengetahuan penduduk lah. Malamnya ada di esok pagi disiapkan darah tinggi. Belum masih makan. Belum makan. Dia udah ada jarak beberapa jam untuk sampai esok pagi. Jadi saya dah dekat tidak juga dengan minum kata. Jadi masih perlu makan obat lah. Jangan di